나의 포로니 팬파티 담네 그 나의 등가라 인터뷰 라든 안에 뭐가 미니 인터라 갤라고 물버리 물버리 갤라고 물버리 갤라고 물버리 아 시바리 사요 왜 같이 버리세요 갤라고 물버리 갤라고 물버리 오늘 같이 갔죠 여러분들 오늘 손에 가고 오늘 가고 갔죠 당장 내가 이렇게 내가 이 두께로 안 줘 넘고 잡는 아는 테라 마마 담나 하여 영 넥 하여 잉글리시 가스 불 하여 잉글리시 하여 네팔리 하여 숑샤 하여 가로 하여 아디바시 아디바시 가시 그거 하지 뭐 가시 그거 네팔리 거라고 뭐 사네 바바 하여 하여 아디바시 그거 하지 뭐 그라 가시 그거 네 보러 네 팬파티 담나 틀바 담는 틀바 하바요 담 거시다들 블라 틀바 피콘테 칼랍나 하건 그 Pirat mudang, dengan poro hari ini tak kaitam nyabat, jemput mudang. Bini pray? Sure, malik alai, member alai, member alai. Member alai view? Ha? View. Member. Baik kurang mudang. Kutang gang, bian badan. Kencik, keralan cik. Kutang ah, neng di muamah? Zuel di mari. Neng, pura gasuk bahaya? Hayu. Gami ni muamah lai? Gela gau bugri bari. Neng go? Gela gau bugri bari. Terba dam negosiasi dan belah haba perahu lehut nahagan kontes kalap nahagan pitang ke berat amaya berat mudang dam nahaya neng ni kontes nah berke bahu nahade ayam berke terba terba haba perahu lagu terba pol kalap nahaya nai neng sih dan nombor nombor 700 288 ada 60496 Jurba habayau pempati dam niku sudah bla pitang kele hotna hagan pitang kontes nomor kapun khabar ya ni pempati dam ne mabuji jebot mudang khona khona lakha ningni poron pempati dam ne na Jurba chelang ni bahagan chelang ni kol khamna hagan Jurba chelang ni Adibasi bahaya, Nepali bahaya, Tali bahaya, Garo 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 English, Hindi, Hindi bahaya, Garo English, English perkelah kan ya, Ayo English bahaya, Lalu lah, apa saya, Ayo ini, Biar Garo bahaya, English putih, Kain sama, Kain sama, Garo bahaya, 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 Hindi bahaya ini bahaya pura Bangladesh terbahaya. Bapa ker dam nego sudah pelabu terba culung pelabu kontak kalam nak hagan. Tangnya kontak tangnya kol kap nak hagan terba dam culung nebla. Tangnya kol kap nak hagan. Dalam dia pering nak hujan. Dam nego bu akan jauh tol dam nego pering gan ada. Father nego pering gan mana terba culung nebla nego kol kap nak hagan. Kami kebang bawa berbaik. Direct call kampan kita baik. Lepas tu, mana juga lega mungkin. Direct call kalam. Tulung ni pula. Jor mahaya tu cuma jalan. Kaya hati kaya, dua sahaja, tiga sahaja. Dua sahaja. Hancur, hancur. Hancur, hancur itu kan. Hancur dua sahaja. Hancur ni pula, tiga sahaja. Tiga sahaja. Tamnya bermuzang. Interest nanggar. Sebab sebenarnya kau kahat nak hadapi dia. Mancah, mancah lepuru.
boro kasih bu boro Nepal bu budi aku memberani nak habuk tu kasih bu budi ada tam chicken ada apa tempat Hey, mana dia berada?